3, 2, 1, keluar. Pause. Maju. Jalan. 3, 2, 1, ganti gaya. Gerak. 3, 2, 1, ganti gaya. 3, 2, 1, ganti gaya. 3, 2, 1, ganti lagi. 3, 2, 1, ganti gayanya. 3, 2, 1, ganti gaya. 5, 4, 3, 2, 1, maju ke depan. Nama. 3, 2, 1, ganti gaya. 3, 2, 1. 3, 2, 1, ganti. 3, 2, 1, ganti gayanya. 3, 2, 1, ganti gayanya. Tahan. 3, 2, 1, ganti gaya. 3, 2, 1, ganti lagi gayanya. Oke, sekali lagi. 3, 2, 1, ganti. Lima, empat, tiga, dua, satu, and cut. Oke. Sudah habis. Sudah. Yami, yami.